بسم الله الرحمن الرحيم. Solve modulus for x minus 1 over 2 less or equals to 5 and express the answer in interval notation. Okay, kita tengok soalan ni ya. Okay, kita discuss dia punya solution. Okay, soalan dia modulus for x minus 1 over 2 less or equals to 5. Okay, ni mula-mula under topik absolute value inequality. And to solve absolute value, awak boleh guna squaring on both sides, awak kuasa dua-dua belah, ataupun boleh guna teorem. Okay, let's see dalam video ni saya tunjuk dulu guna teorem. Okay, apa dia teorem for absolute value? Okay, ni teoremnya. So, daripada sini, tengok mana satu yang sesuai. Okay. So, kita ada simbol modulus and then in between ni adalah simbol less or equals. So, kalau awak tengok number 1, 2, 3 and 4, yang mana yang similar? Number 2. Okay. Kita ada modulus x less or equals to a. Okay. X kita sekarang adalah 4x minus 1 over 2. And then simbol di sini adalah less or equals. Dan A kita adalah 5. Okay. So, we can write negative 5 and then for x minus 1 over 2 less or equals to 5. Okay. Okay. Kalau awak compare yang ni, macam mana kita guna formula yang ni? Sekarang kita ada modulus for x minus 1 over 2. Yang ni kita ada modulus x. Okay. Okay, so kita boleh tulis. Okay, hilang dia punya simbol modulus. Okay. Kalau perhatikan daripada teorem macam ni, hilang dia punya simbol modulus. And then, belah kirinya adalah negatif a. So, kita sekarang negatif 5. And then, kanannya adalah positif 5. In between, simbolnya adalah less or equal and less or equal. Okay, untuk modulus x less or equals to a. Okay. Okay, so daripada sini kita tulis begini menggunakan teorem number 2. Okay, under theorem of absolute value. Okay. Okay, and then kita lihat ada 1, 2, ada 3 terms di sini. Okay, dan perhatikan x ada di term yang tengah-tengah sahaja. So, kalau x ada di term yang tengah-tengah sahaja, kita boleh solve terus, tak perlu split dua dia punya inequality. Okay, kita boleh solve sekaligus. Okay, so tujuan kita ialah daripada tiga ketul ni, 1, 2, 3 ni, and then tengah-tengahnya for x minus 1 over 2. Yang tengah-tengah ni kita nak jadikan single x sahaja. Okay. Barulah kita berjaya solve. Okay. Daripada for x minus 1 over 2, kita nak tulis sehingga dapat tengah-tengahnya adalah single x sahaja. Okay. Okay. So first, apa kita kena buat untuk dapatkan daripada 4x minus 1 over 2 sampai tengah-tengahnya jadi single x. So, mula-mula kita kena eliminate denominator 2. Kita nak hapuskan pembawah 2 ni. Macam mana caranya? Multiplying each term by 2. Jadi, setiap ni kita kena darab dengan 2. So, bila kita darab 2, kita akan dapat macam ni. Negative 5 times 2. And then yang tengah-tengah ni, 4x minus 1 over 2 pun darab dengan 2. And then less or equals to 5 ni pun darab dengan 2. Okay. And then, kita boleh simplify 2 atas dengan 2 bawah. Sebab tujuan darab dengan 2 tadi adalah to eliminate denominator 2. Okay. So, lepas dah potong ni, apa yang tinggal? Okay, yang ni kita solve. Negative 5 times 2 dapat negative 10. Yang pembawah 2 ni dah habis lepas potong dengan darab 2 tadi. So, tinggal 4x minus 1. Okay, and then less or equals to 5 times 2 jadi 10. Okay,
So kalau partikel kat sini, no more fraction. So nampak lebih mudah. Okay, lepas tu kita nak buat apa? Tujuan kita sekarang nak jadikan tengah-tengahnya single X. Okay. Okay, tapi apa yang mengganggu kat sini adalah minus 1 dengan times 4. So antara dua ni mana yang kita nak kena buang dulu? Okay, kita boleh follow board mass. Tapi sebab kita nak buang, kita dari arah terbalik. Kita kena, kalau board mass, bracket and then darab bahagi. Lepas tu baru soft tambah tolak. Okay, yang ni kita nak buang. So kita kena buang tambah tolak dulu. Okay, kemudian baru darab. So kita kena buang dulu yang minus 1. So macam mana cara nak hilangkan minus 1 dekat tengah-tengah ni? Caranya ialah setiap satu ni, kita kena plus dengan 1. Untuk hilangkan minus 1, you kena plus 1. Okay, bermaksud negative 10 ni awak kena tambah dengan 1. 4x minus 1 pun kena tambah dengan 1. And then last kali 10 pun kena tambah 1. Okay. And then, kita simplify negative 10 plus 1 dapat negative 9. And then, negative 1 plus 1 ni habis, so tinggallah 4x. And then yang ni 11. Okay. Okay, perhatikan our goal tadi nak jadikan tengah-tengahnya single x. So, apa kita kena buat? Kita kena bahagikan setiap term ni dengan 4. Okay. Kenapa? Sebab kita nak jadikan tengah-tengahnya single x. So, bila kita dah bahagi dengan 4, kita boleh simplify 4 atas and 4 bawah. And then, yang ni, kita dapat negative 9 over 4 less or equals to x less or equals to 11 over 4. Inilah kita punya jawapan akhir. Kenapa ni jawapan akhir? Sebab tengah-tengah sekarang adalah single x. Yang ni belum jawapan akhir sebab tengah-tengah ada 4x. So, kena hilangkan dulu 4. Dengan cara bahagikan setiapnya dengan 4. Okay. Then, kita dapat final answer begini. Okay, check balik soalan. Express the answer in interval notation. Jawapan yang ni adalah under interval. Yang ni adalah under inequality notation. Tapi, kita nak interval notation. So, daripada sini kita tukarlah kepada bentuk interval notation. Oleh sebab dua-duanya ada or equal. So, mestilah square bracket open, close pun dengan square bracket. And then kita jumpa negative 9 over 4, 11 over 4. So, this is the final answer untuk soalan absolute value inequality. Okay.